Assalamualaikum, selamat petang kepada yang berbahagia, puan dan puan dan rakan-rakan yang seperjuangan sekalian. Hari ini saya akan mengupas sedikit tentang faktor-faktor penyalahgunaan dadah dalam kalangan remaja. Saya petik sedikit statistik daripada agensi anti dadah kebangsaan AADK pada tahun 2015 dan 2016. Mereka mengkategorikan penyalahgunaan dadah ni dengan kes baru dan berulang. Bagi kes baru pada tahun 2015 seramai 20,289 orang dan pada 2016 seramai 22,923 orang. Bagi kes berulang pula pada tahun 2015 seramai 6,379 orang. Pada tahun 2016 7,921 orang. Perkara ini sebenarnya mewujudkan atau melahirkan kebimbangan kepada kita ataupun masyarakat tentang perkara ini. Jadi apa sebenarnya yang menyebabkan ataupun faktor utama kepada penyalahgunaan dadah dalam kalangan remaja? Okey, faktor yang pertama ialah faktor keluarga. Saya petik daripada artikel yang ditulis oleh Nur Azlin Muhammad Nur pada tahun 2015. Ibu bapa yang sangat sibuk dengan hal kerja dan kerja sehingga mengabaikan tanggungjawab mereka. Ibu bapa kini sangat sibuk dan leka dengan tanggungjawab yang utama kepada mereka ialah membimbing atau bersama anak-anak mereka. Ibu bapa kini mengabaikan anak-anak mereka sehingga anak-anak berasa tidak diperlukan dan diabai. Jadi anak-anak akan menjadikan kekosongan daripada ibu bapa ini untuk mewujudkan suasana yang seronok bagi mereka, iaitu dadah. Seterusnya, kepada faktor yang seterusnya ialah rakan sebaya. Faktor ini antara penyebab utama yang paling tinggi kepada penyalahgunaan dadah dalam kalangan remaja. Saya petik juga daripada artikel Nur Afifah Kamarudin pada tahun 2015. Antara keluarga terdekat seseorang individu itu ialah rakan. Apabila ibu bapa mengabaikan tanggungjawab mereka, anak-anak akan lebihkan masa kepada rakan-rakan mereka, tak kira waktu, tempat dan masa. Kesimpulannya, ibu bapa perlu memainkan peranan yang penting dalam membimbing anak-anak supaya anak-anak remaja ini tidak terjerumus dalam perkara-perkara yang negatif seperti dadah. Sebelum saya menutup pengucapan saya ingin juga saya ingin menuturkan serangkap pantun, iaitu banyak keluk ke penarik, keluk tumbuh pohon kenari. Nan elok tinggallah di sini, nan tak elok bawalah pergi. Saya membuka soalan atau pertanyaan daripada saudara atau saudari di sini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Muklis, ya. Faktor lain atau dalam penyalahgunaan dadah pada dalam kalangan remaja ini ialah faktor didikan agama dan juga tekanan emosi. Faktor-faktor ini sebenarnya boleh dirangkumkan dalam satu faktor, iaitu faktor persekitaran. Terima kasih.